Dapat junang raban syed ini syed kemana? Sedih, ne? Klek, ne? Kakiman dah sedih, ulang dah kan kakiman ulang dah sekelar ulang. Sahih sin par ga jing hublai phi baro ki hep ki baret ki samla ki long me ki long pa sha kane ga YouTube channel banker kharpngor ukaitor ngapriang sngobha khublai shibu nak banta ga jing yai ai minsem bar ga jing yai krishan ga jong phi yanga parlog bi hakani ga por hakani ga kinti tungin ye pet bat ngin ye khmit ya ka video ka bang yo ban ring ha mot pran khindai lat ha ka por pangalej ban thit jing thit parlog bi katkum ga jingshem ga jonga khamtam hagni ga por jonga khlam corona pon nagi nongde jingde ki ong bakayo kaduna tungini dwai hoblei ba ka jinglong jingman shen kan sabha khnang ba ki nongde jingde bar ki nong bala kin long kayo banla bande yala ki mar ki mata tungini pet ya kani ka video minta ban nak banta jing phi ki parlok ki barang thamai bar ki bam pad de ban subscribe ya kane ka channel subha ban ilm ga jing krishan dak banyon subscribe but press through ye to e bell khnang ba phin no miss ye ki wei pat ki videos ki banga tap ha kane ka channel Ya dia yuyuh ni. Sik somkan dewai dong. Aslam. Aslam lah ya somkan ni. Aslam. Aslam mah. Ni ket ket yuyuh ni. Siar. Siar mah. Kiyon ket ni nak mana? Ha? Kiyon ket ni nak mana? Sikit lap le ket sana ba lah. Sikit mah. Ala jong la chong beng ni. Kan nak lo koi dua. Mas pas kilo. Wei kong. Mas pas kilo kong. Ala dia ni. Merang stay. Siapa si merang ni sah si? Samo pedang. Mau pedang stay. Kadau bayi kelimtan amu pedang. Ah ni lah ram spa. Mi so tang bayi keliru. Spa leh spa wan alongar spa si tang bayi keliru. Tapi sih hab raja nih. Ini pan narit di mana? Kendang ini kong. Oh kong. Jadi di kong. Jarang tengah. Di kertang kamu. Itu iba. Kertang kamu. Jadi, berapa tiang? Kelas itu bilik. Kalau sekolah reh. Kalau sekolah reh. Nanti, parah. Kedeng mana saya pat? Kau tu kau tu. Kau tu kau tak tahu. Tak jauh sporting tak atlet. Hah? Aku sendiri rupa. Ya, ada tu banyak tu. Rupa? Betul tak? Baru-baru tu ya kan? Kau dan pakai ladi mah? Mau shoot mah sih kan mau ya tuh. Mau shoot mah. Dia sah nak. Melin. Nak kena editori. Kom. Kamret. Dia apa tadi? Itu gaib. Itu. Itu. Terim lem. Nah, ini mana bos nak? Nah, ini juga. Ini lah. Kita cari. Cek sotun lah. Cek sotun mah. Lala dia entah sini. Ini rumah. Sim nak kena kau berit mah. Baik kau mah. Dah hello ba. Nah. Masak mopan. Ha. Harap ngor. Hebat cak you. Satun. Satun. Ya dilang ni. Ha. Hero sama lim. Ha. Hebat tren ni. Lah kena senyum telak dan. Oh yang dulu kau utam. Dulu kau utam. Dan bak mah. Menang ya saya klang menang lah dia. Syukur-syukur. Kikek kijing mam noce. Iba ibang ibang ba. Das ning da masai baca ya bang mga mapay. Lah dia. Yang ni. Kaya sa.
Isa sana. Nora. Nora. 6000 kilo. Kulai sopo. Kulai sopo mo. Ibang hal kado. Nana orang sini. Kau cuma komik piang, ha? Kau cuma komik piang, tangga ingin kau nak, tangga dok sini angin. Tuan, tuan ya, sah sana. Bukan, bukan. Tuan tidak kira? Eh, orang tuan ya. Tuan, tuan itu. Tuan jaru tu, tuan jaru. Tuan jaru. Jadi tuan jaru tidak mampu jaru. Tuan jaru. Di sini. Doi doh. Oh, ini tiba-tiba kawan jaru. Ini tukar pi. Duk. Ini leran mah. Okey. Mana? Banker mulai banting. Oh, banker. Mulai. Sak sana. Sipet jung timan ke pun. Sipet mah. Cirwai yu sipet lah. Okey, jung rai kita di. Ni mulai sinyal. Pun kata cirwai yang sipet. Na YouTube. Banker. Senang ai jung kersa. Mah. Ngalah subscribe kau. Lah subscribe. Ini di Basmit. Nasmit. Jaya. Kar. Hah, Wan Kar. Hei, Jaya. Marbanya. Marbanya. Tuh, senangnya aja cikir sya. Ah, mah. Tak. Lami juga nak tunggu. Tadi ni. Bu. Hah? Diri. Diri. Sak sana. Ha. Sak sana. Sak ha ken mafai. Ha? Ha ken chi. Oh, ken chi stai. Eh. Kiwan bina ken chi. Eh. Ndak ai kiwan ndak kali. Kali. Karena bai kali minta. Arspa. Arspa badle ja arspa berwan. Eh, sauspa long. Sauspa long sisi. Begini sintiu pi. Dia thong hi ne dia. Saklaw. Kit kit kit. Kit pateng. Don kisi kisi bala, don kisi bala. Eh. Teh, ngapati temo. Pati. Ban yo kau cikelo arkelo temo kep, ni nong kendong. Entah suai lah dia kan no. Pati rei. Pati rei. Nang tapi cha he. Kanyu sobat. Kanjai. Start mo. Start sano eh ni papi. Mat kanyu, kanyu. Tak mo na. Kan suatar kena, kena. Suatar kena mo. Kia dejai ya. Jak marweng. Marweng. Sikot kong. Ke papan mi umur papat dari mama jengi kan sepok kenci. Oh, dari mama jengi lah mi umur pa. Kenci stai. Kedan bok ban ladi. Cibun cibun. Nikon. Oh, Nikon. Iksir kibas tem kemur kemur. Kimas banyadak mucintur. Kijenit kijenat kimar. Hang ni i Bluetooth speaker. Adi ni yang? Belum malah. Belum malah. Ya tak sana. Mau belang. Mau belang sana. Hah? Mau belang mo? Oh. Jadi saja. Mencong. Hah? Mencong. Mencong. Cepat baik ya. Bali. Bali. Asli yang baik cong bukan ini. Oh, lang lai. Lai. Ini kita repat. Ya, senang ini kemudian. Ya, siap. Siap hit untuk mo. Ini membeli mencari. Ini ada tuan rak. Cim nanti buat duk beli. Kedan bok menyelak di. Mah. Dah. Pushka, wah wah wah. Jelok haum sok kentoy bengam imama. Kaka ji i babang sok jawaban penjaten rang. Sot banana. Banana nih. Hai. Tadi. Gimana? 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 Eh, bahaya-bahaya ada unisok, melian. Melian.
sarang sarang nak tu. Sembilan kar mah. Ni pun tu telah koi. Telah koi mana itu? Ram mah. Ram mah. Dia besar mah. Auto besar. Yang jenis ni besar. Tu berapa barak? Berapa ni besar sudah? Biasa sih no. Astering itu, astering itu. Asliam lah. Siang tu kan punai. Siam mah. Nanti hei. Tu ya lah eh. Selesai mah. Staff dan bok. Betul. Ia lah. Badan cua yang tate belum ni. Mampiran wina tenring. Cepat pak ya. Marit. Caknya. Cak yang beri. Okey, anda kali nanti kan apa kali nanti? Spa. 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 Wan spa. Spa beli. Tolong ar spa. Sini. Dan bok. Mah. Kena balon. Hah? ₹20. Ye kya hai? Bubbles. Bachcha ke liye. Kitna? ₹20. Ye khane wala? ₹10. ₹10. Dinem. Malam. Malam ah. Kang kena yo. Kena. Ha? Kang pelong raya kayo. Pelong raya apa? Kerja. Mentar datang kerja mah. Set jenta yu yu. Pasal 2 jam, 2 sning, 2 siar, 2 mesin. 2 jam. 2 jam, 2 sning, 2 siar, 2 mesin. Bisa sih. Masa mulai. Mulai mah. Pernoi pi. Kalau Agustin sepong. Agustin Sebang. Oh, belai don dah gayu mo. Lashna dah ID mo. Lashna dah ID. Mungkin bayi song bukan berfaj madan gitu ID nya. Ki badan badan ki dan hi bamdan bamdan dan hi re. Angi bashna ki dan. Man la kasih song na kum dan. Man kasih dan datang sing play. Lain datang sing. Ini dong siar mo. Kita siar. Oh, ini jam. Jam siang siang dah ibang kah set hi mah dah hi bet set hi berapa sini tadi kan oi si ye si average no muka kasil muka ke kumong nak apa si jar apa si jar tu si si Tiet terlong bawah tiet bawah terah terlong no sun spa no spa no spa gitu. Lala lakan no, bukan no kencing bagi adi yang ni. Lakan no benai, lakan no senam. Benda kain mentau mentau benai tu, yang mentau si kain mentau benai tu kadang sedang dia kadang artayau. Nadu balat kan ni kalau kadang. Nadu mensuapat. Nadu mensuapat mana kain berkat di balaya telah nyuk pasnem. Lak pasnem. Dah kan ni kami. Oh dah kan ni. Nadu kena biji, nadu kena biji. Nadu tu kipor dong bah pertai deh ni siwan untuk perjamian untuk sebuah apa nrubuji kipor dong bah pertai macam kan? Mentah pat pelalang kumdi deh nilai apa hi untuk sibuji apa sibuji kanar buji kang pat kang untuk apa buji kang buji. Kadun bok pan lah di mah. Hi pan. Nanti? Ganai. Macam? Nah, gua nak pergi tipang. Tipang mah. Sa si masa mulai ba mulai mo kan mo ti ba kan mo ti cuy nga ngay tu kay nang baga pitis ni usap turon hey say tau jiru ano nga pi jiru ayo ka ka ay no ipisa sa kanyo ipisa bay ka ha ba yu pi ba ba itrim mo pan tau jiru ayo hai ay say kan do sing do ha ay kam no ta ta Kenapa muzak? 100. 100. Kenapa tu? 100. 100. Kenapa dam? Dam itu. Kompeti nai. Imuja ki andar garmen. Klem kemut, klem kemat, ini i gentleman.
Ya. Itu mah. Itu mah. Itu mah. Hah? Itu mah. Itu mah. Itu mah. Beri bah, saya dua set run deh, ngasih ini pi. Saya dua set run. Kisah sih. Kisah mau prem. Mau prem? Hoi. Jadi. Hai kongwang. Kongwang. Hoi. Asal Islam mau prem. Oh, asal Islam. Asal Islam. Warna yang minta? Oh, ngan bisan. Hah? Ngan bisan. Ngan bisan. Mau, nanti mungkin. Aitak. Kamu nak? Ayo ngasih meleng sekau. Ya, iba. Itu suai di sekau. Sekau, suai yang ah? Kebelai mo. Kebelai itu. Paham ini dah? Bam bam lele ba. Mun tau jurai. Kesa sana. Meja ini. Ini video mana ini? Oh, ini. Itu saya. Sampai ke jurai di mas. Hah? Sampai ke jurai di mas. Mas. Senyang yu ne. Nyang dia. Nyang rendi ya. Nano wanra. Nano stone. Nong stone? Ya. Kisah nong stone? Ya. Nah, deh. Ya, rihi nak kena nak? Fiatit. Fiatit? Ya. Kena fiatit? Rem mah? Ya, dia kena apa? Spar post pua mah? Ya. Nah, tempat junang raban syat ini, syat kena? Sudik, nah. Klek, nah. Kaki man dah selir, ulang dah kan kaklek, klek, ulang dah kaklek. Dah kon rulong mencle, dah sekelar rulong dah sedih rulong mo. Bang bah, bang bah nak mana? Kajuran di sini yang lebih kan? Hah? Kajuran di sini yang lebih. Hahaha. Kajuran sih yang besar. Pom pom. Cepet nak mo? Ada. Pak Mat, kita mau cepuah sebulan mat. Cepuah kan no? Sepatu. Barpo sekoa sadi wan mat. Hmm. Sa sano sin sulong pan. Pling. Dala di mentak suin. Nadira. Nadira. Sedon bok men ladi kan no.